Hello semuanya, apa khabar? Hari ni saya nak buat video sembang cakap. Sebelum saya beritahu apa dia, jangan lupa tekan butang subscribe dan butang lonceng. Iaitu saya nak buat video sembang cakap tentang kartun, kartun Netflix tentang Ultraman Netflix yang diciptakan oleh Netflix juga. Katanya mereka dah tak izin suku layar untuk buat Ultraman mereka sendiri. Ya, bezanya Ultraman mereka ni bukan makhluk asing, tapi suit perisai, suit perisai yang macam Iron Man. Ya, tengok macam suit perisai untuk pahlawan yang tak macam super, yang tak macam alien pun. Selalunya Ultraman bertemakan alien, tapi yang ni bukan alien, melainkan lelaki yang pakai suit perisai robot untuk menyelamatkan bumi daripada ancaman. Ya, macam superhero. Biasalah main tu pertanyaan untuk lelaki kan. Jadi saya tertanya, kenapa letak nama, kenapa pilih Ultraman untuk buat cerita ni? Padahal kita tahu Ultraman Amerika pun sama dia macam Ultraman Jepun. Ya, mungkin sebab mereka nak bagi berbeza sikit kot. Sebab nak bagi tunjuk yang Netflix ni tak sama macam syarikat Amerika yang lain. Kalau saya, saya pun nak buat juga adaptasi Malaysia tak sama adaptasi Malaysia dengan adaptasi Jepun yang lain, kokosatsu Jepun yang lain. Tapi saya ni tak ada banyak duit nak ubah yang nak adaptasi tu. Jadi sebab tu lah saya batalkan projek nak adaptasi Super Sentai tu. Bagi saya, Ultraman Netflix ni lebih menarik. Tapi ya, macam biasa saya tak dapat tengok lah. Walaupun saya ada Netflix, saya tak reti lah nak buat benda-benda ni. Tapi saya tak tahulah, ada suku yang dah cipta alat digital mereka sendiri. Adakah mereka akan ambil Ultraman Netflix ni yang Netflix terpaksa cipta hero mereka sendiri, ataupun mereka terpaksa beli syarikat komik superhero yang masih popular ataupun yang kurang popular lah. Kalau mereka nak beli syarikat Ultraman yang kurang popular, ada banyak ni syarikat atau syarikat superhero kat Malaysia yang ada banyak komik, yang banyak hero. Maksudnya sikit je, sikit je hero. Tapi walaupun pun Netflix boleh beli kurang main. Itu pun ada Netflix nak belilah kurang main tu. Saya harap sangat akan ada Netflix yang beli yang ubah. Saya agak rindu juga nak tengok kurang main. Tapi kalau Netflix nak beli awak kenek, kalau baik awak kenek yang dibeli. Cuma awak kenek tu tak macam hero, lebih kepada komedi. Saya tertanya, Ultraman dan Netflix ni semua daripada era Sora saja kah? Sebab semuanya Ultraman ni era macam era Sora aja. Ya, bukan tu je. Makhluk asingnya pun, makhluk asingnya pun macam kita dah pernah tengok lah kan. Netflix ni tak tahulah, Netflix ni besar mana ke. Katanya mereka pinjam macam-macam cerita untuk buat cerita video untuk cerita mereka. Tak tahulah sangat tentang Netflix ni. Saya orang ni tengok YouTube juga tentang Netflix. Macam biasa saya tak cukup maklumat lah. Jadi sebab tu saya buat video sembang cakap je. Sebabkan saya tak cukup maklumat lah saya buat video ni. Dengan harapan korang buat lah video anda tentang apa pun. Macam biasa saya selalu bosan. Saya selalu buat video ni sebab rasa bosan. Ya, sebab saya rasa macam nak sembang tentang Netflix yang buat Ultraman ni lah. Saya tertanya, Netflix ni tak apa, banyak-banyak mereka pilih Ultraman eh. Kat sekolah raya tu ada banyak ni kokosatsu yang dah lama dilupakan. Lebih mereka ambil kokosatsu yang lama je, yang buat dia jadi baru, supaya orang lebih berminat nak tengok. Seperti apa tu, aku pun dah tak ingat dah.
macam biasa, saya tak ingat. Okey, jangan pun tinggalkan butang subscribe, butang lonceng ya. Sebab so, saya tak cukup maklumat, anda buatlah video maklumat anda sendiri ya. Okey, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau anda tak suka video ni, sila saja tinggalkan bahagian komen. Oh ya, jangan lupa tekan butang subscribe, macam-macam. Bye.